Ready? 4 7 8 5 5 8 9 6 5 8 7 4 2 5 8 9 6 3. Ready? 1 9 9. 6 6 5 6 into 4 2 6 7 8 2 6 1. Minus 1 4 7 8 1 1 3 8 1 1 3 8. Minus 5 47. 5 9 1. Minus 3 58. 2 3 3 3. Minus 1 99. 34. Plus 36, plus 58, plus 74, 74, 85, 96, 63, 21. 5 5 5 4 1. Minus 247. 2 9 Plus 387.